Lebih 100 orang menyertai himpunan anjuran Dewan Pemuda PAS Wilayah Persekutuan bagi membantah keputusan Kabinet berhubung status agama anak. Himpunan diadakan di pekarangan Masjid Jamek Kampung Baru sejurus sahaja selesai solat Jumaat semalam. Dewan Pemuda PAS dalam pada itu mendesak keputusan yang dibuat oleh hanya 4 panel tersebut ditarik balik kerana membelakangi kuasa Parlimen dan Yang di-Pertuan Agong itu sendiri. Keputusan Kabinet yang dianggotai oleh 4 menteri ini yang telah menceroboh bidang kuasa, bidang perundangan. Sepatutnya sebarang keputusan perundangan perlu dibuat di dalam Parlimen. Tetapi dengan hanya 4 orang menteri tanpa dibawa ke Parlimen, mereka telah membuat satu undang-undang sendiri yang secara jelas membelakangkan bidang kuasa mereka. Jadi kami Pemuda PAS Wilayah membantah sekeras-kerasnya keputusan ini dan minta supaya Kabinet menarik balik keputusan ini. Untuk sebarang isu berkaitan dengan agama, di peringkat Kabinet kena mendapat persetujuan dan juga balum balas daripada Yang di-Pertuan Agong. Sekarang ini Kabinet telah mengarahkan semua Mahkamah Syariah untuk mengambil tindakan bukan berdasarkan persetujuan Yang di-Pertuan Agong. Jadi ini yang kita bantah. Yang seterusnya kita melihat bahawa isu ini masih lagi dibicarakan di Mahkamah Persekutuan. Tetapi Kabinet telah membuat keputusan dan ini adalah satu tindakan yang sub judice terhadap sistem dan perundangan mahkamah yang sedang bersidang sekarang ini. Dan maknanya keputusan telah dibuat sebelum mahkamah bersidang untuk mendengar kes ini. Selain daripada itu juga, Kabinet juga telah menafikan hak jabatan-jabatan agama seperti JAKIM, JAWI dan semua yang telah membuat bantahan termasuk JAIS dan daripada Johor baru-baru ini termasuk Mufti juga untuk memberikan pernyataan. Jawatan kuasa 4 anggota yang membuat keputusan tersebut dipengerusikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Dr. Koh Sukun, turut disertai Menteri Sumber Manusia Datuk Dr. S. Subramaniam, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Major Jeneral Besara Datuk Jamil Khir Baharum dan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Syarizat Abdul Jalil. Keputusan itu dibuat berikutan kes bekas penganut Hindu yang kini memeluk Islam, Muhammad Rizwan Abdullah, 40 tahun, menukar agama 3 anaknya kepada Islam walaupun ibu mereka masih beragama Hindu. Datuk Sri Nazri Abdul Aziz dalam pada itu menegaskan keputusan itu sebagai langkah penyelesaian jangka panjang berhubung isu pertikaian status agama kanak-kanak apabila ibu atau bapa mereka menukar agama. Namun, keputusan tersebut telah menimbulkan pelbagai bantahan termasuk dari Mufti Perak dan Johor.